13 selebriti terlibat dalam program Tribute Sudirman dan Celebrity Hub 2023 yang berlangsung di Cyberjaya. Program itu memberi pendedahan kepada masyarakat dengan pelbagai perkara menarik berkaitan Allahyarham Sudirman termasuk pameran koleksi Allahyarham. Program yang turut mempromosikan perusahaan kecil dan sederhana itu akan diteruskan di kampung kelahiran Sudirman di Termeluh, Pahang. Sebenarnya kita orang dah buat tahun lepas di Fahrenheit Bukit Bintang. Tapi masa tu kita hanya untuk hati-hati sajalah dan pameran koleksi-koleksi Allahyarham daripada Hakim Negara. Untuk lepas ni insya-Allah kami akan pergi ke tempat kelahiran arwah lah. Program merupakan anjuran Yastar Production dengan kerjasama Grandview Event, Kamura and Sudirman Asset Management. Actually, kita orang memang selalu involved dengan event-event yang macam ni. Cuma this time organizer dia organizer lain dan dia buat dekat Malakat Mall tema Tribute Sudirman lah. Jadi kita ikut datang sini sebab organizer yang jemput. Kita tak pernah sini juga. Kita tak pernah cuba dekat sini. Jadi kita orang cubalah dekat sini dan dia punya tema memang best. Atas rasa beliau akan merasa amat berbangga dengan peminat-peminat beliau yang masih lagi kuat, bukan hanya membuat acara-acara seperti macam ni tapi datang hadir dan memberi sokongan. Minat yang mendalam terhadap dunia lakonan membuatkan pelakon veteran Rumina Sidek ingin terus berada dalam industri meskipun usia sudah mencecah 76 tahun. Rumina yang lebih mesra disapa sebagai Mak Mah berkata, beliau tiada masalah jika sering ditawarkan watak seram dan misteri kerana lebih sinonim dengan watak berkenaan. Sebab Mak fikir kadang-kadang dia orang rasa macam sukar sikit dia nak cari pelakon tu yang lembek-lembek macam Mak Mah ni ke, dan ini macam lagi masa sayang dengan production lah. Hati Mak Mah tu masih ingat dengan production. Sebenarnya itulah kerja yang Allah bagi untuk saya kan, daripada saya muda sampai ketua ni. So saya jadi hamba yang bersyukur lah kan, cakap. So selagi saya boleh buat tu, saya buatlah kan. Mak Mah sekali lagi tampil membawakan watak seram melalui filem Sumpahan Jerune yang bakal ditayangkan pada Khamis ini. Saudara, berita perdana diteruskan dengan Stadium RTM. Kita bersama Nazri Fahmi.